بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه Wa man sar ala nahjihi wa htada bi hadihi wa stanna bi sunnati la yawmiddin amma ba'du Muslimin dan muslimat para jemaah Para pencinta ilmu di Masjid Pandar Kuala Kerai Dan juga semua muslimin dan muslimat yang berada di mana saja Alhamdulillah pada hari ini Isnin 4 hari bulan 11 2024 bersama dengan dua Jumaat al-Ula Jumaat ula 46 kita teruskan pengajian kita dalam kitab Bahrul Madi nama kitab kita ni Bahrul Madi syarah kepada Sunan At-Tirmizi yang disusun oleh Syekh uh, Muhammad Idris Al-Marbawi rahimahullahu taala dalam bahasa Jawi dalam bahasa Melayu kita berada dalam bab bab yang ke Bab ma ja'a fi sujudi ala sab'ati a'dha' Bab hadis yang menyatakan sujud di atas tujuh anggota Sujud di atas tujuh anggota apa dia eh, dahi dua tangan dua lutut dan dua ya peni tapak kaki Kita dah bincang panjang tentang perkara tersebut Sambungnya kita pada kali ini di muka surat 178 Masalah 369 Masalah 369 Hadis nombor 103 Dalam kitab ni dia ada banyak kod Nombor masalah Nombor hadis Kita jauh jawi ni nombor muka surat lagi Jadi ada 2-3 nombor Untuk mudah nak cari supaya jumpa orang panggil jumpa masalah Masalah kitanya rambut dan kain jangan dikumpulkan dalam sembahyang. Ha, ini permasalah kita, permasalahan semasa dia panggil. Apa dia maknanya? Rambut kalau kita rambut panjang. Boleh tak kita ikat rambut supaya tak turun ke depan? Satu, kalau kita pakai kain, baju, boleh tak kita lipat lipat dengan baju ni? Itu permasalahan kita hari ni. Masalah lipat dengan baju, lipat baju dengan uh, gulung baju lah. Dengan apa ni? Dengan ikat rambut. Tengok kitab. Masalah 369. Rambut dan kain, yang ni baju, pakaian tu. Jangan dikumpulkan dalam sembahyang. Jangan digulung. Nah, itu maksud dia. Wahai saudaraku, seorang yang panjang rambutnya dan labuh kainnya, adakah boleh rambut itu dikumpulkan masuk dalam serban? Seumpamanya supaya tiada terholur pada masa sujud. Nah, ini satu persoalan. Dan juga kain kita pakai seluar labuh Biasanya orang Malaysia ni seluar dia gulung Dekat anak semaya pakat gulung belakang seluar Berlaku, tak laku Kalau jubah tak boleh gulung Jubah gulung ikat pinggir Ini ya. nah, masalah gulung seluar Atau lengan baju nah, Lengan baju kita ni kita gulung lepak gini Gulung polo ni Dia panggil kafat sawbahu Gulung lengan baju ini, ini perbahasa kita ni yang labuh disinsingkan menyinsing dengan baju supaya tiada melampau ia ke bumi. Bermaknanya kalau kain seluar kita gulung naik lipat naik supaya tak kena atas bumi. Kalau lengan baju ni kita gulungkan apa? Kalau rambut biasanya orang, orang gulung ni ikat ni supaya tak tuduh lagi kan. Baik. <tuh> Itu dari sudut permasalahan. Maka Abu Isa At-Tirmizi Rahimahullah Ta'ala Telah mengeluarkan hadis Hukum dua perkara ini Iaitulah gulung kain Ataupun lengan baju Dan juga Ikat rambut Yang dan zahir hadis Zahir hadis ini Menunjukkan tegah Atas demikian itu Nabi kita larang perbuatan itu Ha, kita duduk gulur lama dah ni. Tengok hadis. Kata Abu Isa at tirmizi rahimahullah, hadis nombor 103. Ani bin Abbas radhiyallahu anhuma qala Umira an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an yasjuda ala sab'ati a'dha Diriwayatkan daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma katanya diperintahkan disuruh akan Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa sujud ia atas tujuh anggota. Allah Taala perintah Nabi sujud tujuh anggota. Dahi, ha, ah, tuan saya senarai, dua tangan, dua lutut dan dua tapak kaki. Senarai kita ada dah. Wala yakufa sya'ruhu wala siyabahu ha, tajuk kita malam ni duduk sini duduk hadis ni hak tujuh anggota kita dah dah bahas dalam siri yang lepas siri yang ke-43 ni siri yang ke-44 dah kita ni dan tiada menghimpun ia akan rambutnya dan memumpun akan kainnya gulung kain atau disinsingkan kain lengan baju menyinsing lengan apa panggil lipat lengan Ha, itu itu tamaklah dia punya terjemahan hadis. Kalau kalau nak terjemahan hadis tak kat tu letak kurungan. Ini tambahan daripada syarah. Tuan Syekh kita ni rahimahullah dia capuh lalu terjemahan dengan syarah. Bahkan biarlah lambuk dan kain itu terberlepas sujud bersama yakni biarkan sama turun di bumi. Jangan duduk gulu-gulu kain. Kata Abu Isa rahimahullah bermula hadis ini hasan lagi sahih dari sudut sanaknya hadis sahih. Dan ada dikeluarkan oleh Imam Syafi'i dalam kitab Al-Um dan juga telah dikeluarkan oleh Imamul Bukhari dan Muslim dalam sahih keduanya. Kita orang awam ni bila kita dengar hadis ni dalam Bukhari dan Muslim dalam sahih sesalah masalah kita je. Sahih adalah hadis tu. Ha, tapi kalau Imam Bukhari keluar dalam kitab di At-Tarih Al-Kabir ke dalam kitab lain, dia tak syarat sahih situ, dia letak supaya kita belajar. nah. nah. Jadi dalam hadis ni ada dua perkara. Yang pertama ikat rambut, yang kedua apa? Gulung kain. Jadi apa gulung kain yang dilarang itu? Kita tengok silalah dari sana dalam kitab Maknanya kalau kita nak solat, kita lipat lengan. Gulung lengan. Siapa ke siapa ke lengan naik ni? Gitu maksud dia. Itu itu dilarang, makruh perbuatan itu. Okey? Kalau mari dengan lengan pendek dah, tak ada tak ada gulung dah, tak ada masalah tu. Satu. Ataupun kita ambil wuduk. Kita ambil wuduk kan kita selok tarik kain lengan pakai tak dah, nak ambil wuduk. tu sudah ambil wuduk nak nak turun balik baju tu ke okay, kau mak dah. Masuk semaya. Adakah dia termasuk dalam kafat al-siap ataupun tidak masuk. Jadi jawab dia nya orang yang sengaja tak tahu sebab apa nak gulung kain, nak gulung baju bila nak solat. Waktu solat tak gulung pun Dan Sebab tu ada setengah orang ni kalau dia pakai baju memang dia dia lipat lengan baju dah. Ha lipat. Style ke, manah ke apa dia? Ha itu. Itu maksud maksud kafat al-siap. Maksud lipat lengan, lipat baju. Itu satu makna. Makna yang kedua, orang Arab ni biasa dia pakai baju, dia panggil mislah tu, kain hak oh dia selimut tu kan. Okay? Jubah, selimut luar tu. Nah, bila dia nak suju, dia gulung, gulung tu tak lengan ni. Jadi kain tu tak tua sekali lah. Ha, nah, itu satu masalah. Ataupun kita pakai, dia panggil ridak. Ridak ni pakai selimut atas lenda ni. Nah, waktu nak gula, kita ikat, lipat. Ha, nah, itu itu dia panggil siap banyaklah makna siap ni kita duduk duduk duduk, duduk, duduk tengok syarah-sarah dia tu dua tiga perkara amana lipat lengan ataupun orang panggil gulung baju sini supaya tak tak turun sekali itu termasuk ataupun ada setengah orang kata kalau kita pakai baju jaket baju jaket pakai letak atas baru ha ini eloknya kalau nak pakai nak nak, nak solat dengan dia kan masuk angin adalah jaket tu supaya kita tak banyak serabut kalau tidak duduk Allahu akbar jadi jaket berayur waktu berayu, waktu ni jadi susah kalau kita masuk dengan baju tu tenarlah kain pun kalau kita lepas lepassalah tak ada masalah apa ha itu cuma larangan ni ada tidaklah larangan berat ha, kita tengok hukum nanti insyaallah baiklah masalah 370 rambut bersanggul Ma, rambut sanggul Dan sinsingkan kain dalam sembahyang Apa hukumnya Rambut sanggul Lipat kain dalam solat Apa hukum Kata Imam Nawawi Rahimahullah Ta'ala Dalam syarah sahih Muslim Tuan-tuan jangan bimbang Bila sebut Imam Nawawi maknanya itu mazhab syafi'i dia tu Cuma kalau mazhab lain dia akan sebut Ini pandangan mazhab Sekian Itu, itu amanah ilmiah dia panggil daripada Imam An-Nawawi rahimahullahu taala telah muafakat ulama maknanya ulama berfakat sepakat muafakat menegahkan sembahyang padahal kainnya bersinsing ataupun tang, lengan bajunya berlipat dan seumpamanya ha, jadi makruh tu dia tu tegah di sini dengan makna makruh makruh kita gulul dengan baju ataupun kita pergi selok kain ataupun lipat seluar makruh tu Hmm. Ada setengah orang dia gula-gula seluar tak pakai beti. Nah, ha, nah, itu makruh. Atap rambut kepalanya bersanggul atau berkumpul di bawah serban atau seumpama demikian itu. Mana orang ni kamu panjang dia dia gulu rambut dia tu dia tak bawah serban ikatnya serban. Itu termasuk dalam makruh. Nah, tapi kalau kita pakai serban, kita pakai kopiah rambut di bawah piah kita tak ada masalah tu. Ha. Nah. Tidak menimbulkan masalah. Masalahnya putar rambut tu masuk dalam Pulang yang serbal tu. Ha, itu jadi begitu. Jadi ya adalah dia punya cara-cara dia tu. Ha, supaya tidak kontra di antara hadis ini dengan hadis eh, dengan hadis pakai tutup kepala tu. Nah. Maka sekalian itu ditegahkan daripada dengan ittifaq segala ulama dan status dia, ha, tulis tepi kita hukum dia makruh sebagai karahiyat tanzih mana makruh tidak elok dan tidak berdosa ha, kalau makruh karahiyat tahrim itu tak baik kalau karahiyat tanzih makruh tak comel tapi tidak berdosa kalau buat tu tidak berdosa maka jikalau seorang sembahyang seperti yang demikian itu maka sungguhnya tiada baik ia dan sah sembahyangnya lepak gulur seluar gulur dengan baju ataupun gulur kain kain ridak kita ni ataupun apa ni ikat rambut sah salat tidak jadi masalah dan telah mengambil hujah pada yang demikian itu oleh Abu Ja'far At-Tabari dengan ijma' ulama' mana sepakat ulama' kata sah salat tidak jadi masalah kemudian berkumpul mazhab jumhur bahawasanya Teguh semata-mata itu bagi orang yang sembahyang yang demikian itu luar solat tak apa dalam semaya larang kita pun duduk gulung seluar waktu solat ya lepas solat tak gulung erik pakai atas tanah nah, ini satu masalah bila nak solat pakai gulung seluar belakang nah. Sama ada Sengaja bagi sembahyang Atau dahulu daripada sembahyang itu telah bersanggur rambutnya masalah atau bersingsing baju kain baju bukan kerana sembahyang bahkan sebab kehendak lain ha, jadi orang yang tegas mata-mata bagi orang sembahyang yang demikian itu sama ada disengaja bagi sembahyangnya mana kita nak semaya bawa kita gulung ataupun dahulu daripada semaya gulung dah jadi bila nak semaya buka nah. dan bermula nah itu tengok Imam Nawawi rahimahullah telah bila disebut pandangan-pandangan kamunya dia sebut pendapat pilihan. Qala Nawawi rahimahullah taala wal mukhtar apa dia mukhtar tu? Eh, mana? Maaf. Maaf sebelum mukhtar ada kata-kata. Qala dan kata ad-Dawudi tertentu tegak itu dengan mereka yang berbuat demikian kerana sembahyang jadi ulama lain kata dak larangan tu belum semaya gulung dah kalau nak semaya buka kata Dawudi dak untuk orang buat tu kalau nak solat je ya? baru jadi makruh kalau pasien dia dah style dia ada gulung tu tak ada masalah ha itu dua pandangan di situ kemudian baru mari pilihan an-nawawi qala an-nawawi rahimahullah wal mukhtar Bermula yang mukhtar Mukhtar itu pendapat yang terpilih ha, nah, Tulis itu Pendapat yang terpilih Pendapat yang terbaiknya Lagi yang sahih ialah yang pertama Pendapat pertama itu tak kira Kita gulung kan nak solat ke gulung biasa-biasa Bila nak solat kena buka hmm. Dan ialah yang zahir Yang dinukilkan Yang dinakalkan Mana dinukilkan Daripada pandangan sahabat radhiyallahu anhum dan lain daripada mereka itu yang menunjukkan yang demikian itu ialah hadis yang dikeluarkan oleh Imam Muslim dalam sahihnya Imam Muslim kata apa an Abd An Ibn Amr Abdullah ibn Abbasin radhiyallahu anhuma annahu ra'a Abdullah ibn al-Haris yusalli wa rasuhu maqusun min waraihi ha dengar ni mana kau dalil kata makruh tadi Diriwayatkan daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu bahawasanya ia melihat akan seorang laki-laki bernama Abdullah bin Haris sembahyang ia padahal kepalanya bersanggul atau berdandan dari sebelah belakang. Abdullah bin Haris ni dia rambut panjang dia ikat ikat rambut dia ke belakang ikat. Orang oh, panggil ikat tocang, tocang apa dia? Ha jenis jenis rambut ikat belakang. Hmm. Ha apa jadi Faqa ma faj'ala Maka bangun Ibnu Abbas jadi ia merombakkan dia Ibnu Abbas pergi dekat kawan itu, dia buka ikat sanggul tadi lepas Hai Kata di Abdul Abdullah bin Harith faqala malaka warasi Ibnu Abbas malaka warasi Dia kata Maka kata Abdullah bin Harith bagi Abdullah bin Abbas kemudian daripada selesai sembahyangnya, oh. Abdullah bin Abbas pergi buka sanggul dia tadi dia tengah solat. Tak nak kata apa lah, dia tengah sembahyang. Lepas sembahyang dia tanya ya, "Malaka wa ra'si Abbas?" Hmm. Apa engkau pun fikir pada rambut kepala aku ni? Musibah apa dengan rambut aku tu? Apa kesalahnya? Maka engkau rombokkan dia daripada sanggulnya. Salah muka, apa rambut aku girungkai gi, gi, gi dia tu. Ah, ingat ni. Dan uh, aku daripada sanggu dalam sembahyangku tadi. Faqala ibnu Abbas berjawab dengan hadis. Nah, jangan hidup main-main, jangan hidup gurau dengan para sahabat, dia ada dalil. Faqala inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul inna ma mathalu hadha mathalu li wa huwa maktuf. Ibn Abbas kata apa? menyahutkan mana menjawab soalan Ibnul Haris harith tadi bahawasanya aku telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ya bahawasanya umpama sembahyang bersanggul ini seumpama orang yang sembahyang pada halnya ia kena kilas mana macam orang kena kilas tangan ke belakang gitu terikat tangan belakang ia ni orang yang kena kilah tangannya itu Sungguh pun sah sembahyang Tetapi tiada lebih sempurna sembahyangnya daripada orang yang tiada kena kilas mana macam rambut kita terkena kilas demikianlah sembahyang rambut sanggul itu tiadalah sempurna pahalanya seperti pahala orang yang berlepas turun rambutnya dengan kerana itulah aku tolong lepas akar rambut kamu supaya kamu capai pahala yang sempurna Adi Ibn Abbas dia dia cerita kepada Abdullah bin Haris sebab apa dia telah rombok ataupun rungkai sanggul kau itu Nah ini untuk orang laki-laki ni Untuk orang laki-laki Sebab orang perempuan duduk ala kepala dia Kita tak nampak Jangan dia buka sanggup orang kot si eh? ha. Itu kita kena, kena ingat lah Baik Maknanya Kalau orang rambut panjang Zaman kita hari ni Beza Berbeza Orang Arab zaman Nabi salat memang dia rambut dia panjang. Nabi sendiri panjang, dia panggil Jumaah sampai sini rambut dia. Jadi bila dia nak salat dia lepas turunnya. Biasa rambut orang Arab ni mungkin dia panggil rambut ekal gitulah. Rambut tu bukan straight gitu. setengah-setengah Arab kalau kita ni kita tengok di Mekah dia mari pun merohok rambut dia tu rambut dia. Jadi kalau dia sujud pun tak tutup dai. Tak ada masalah tu. Masalah kita ni takut tutup dahi. Nah kalau kita tengok panjang kalau satu anak perhati setengah orang muda-muda ni Kalau dia orang panjang dia tak ada kopiah Waktu nak sujud dia tarik sikit dia, Sebelum dia sujud tu Dia tarik rambut dia tu takut tuduh dahi Sebab kita ada perbezaan lah Di antara mazhab syafi'i dengan orang lain ha, Dengan mazhab syafi'i dengan orang lain Mazhab lain Dia panggil Jumhurul fuqaha Majoriti fuqaha Mazhab Hanafi, Maliki, hambali Tak salah kalau kita rambut panjang kita sujud rambut ada atas dahi itu Tuduh. tidak sah solat dia tak ada masalah ha tapi tak a uh, Syafi'i la wa <tuh> fil madhhabi <tuh> syafi'i la yasihhu sujud ala ma bata itu kata Imam Nawawi dalam kitab majmu maka penyelesaian kita masalah ni apa dia kalau kita kalau orang ni rambut panjang kalau kita ikat buat sanggul makruh tak buat sanggup rambut tu ke dahi waktu kita sujud jawabnya pakai kopiah lah. penyelesaian dia pakai kopiah ha, tak suruh ikat-ikat tocang lah ambil kopiah sahut lah. hak, hak, atas dahi ni tak turun dah atas pak sujud tu so, salah masalah hak lain tu biarnya berjuntai lah biarnya berayuk tu sekali sebab rambut tu nak sujud juga kepada Allah Ta'ala itu hikmah dia sebab rambut tu nak turun sujud juga kita gikak dia sebab tu Ibn Abbas kata maktuf bila mu ikat rambut, macam tua macam manusia kena ikat tangan ke belakang. Kalau kita jalan tak boleh. Jadi orang rambut ni kena ikat menyebabkan dia tak boleh nak terus sujud, jadi tidak elok. Ha, cuma untuk menyelesaikan masalah tertutup dahi, tudung dahi dalam mazhab Syafi'i tadi, apa kita buat? Kita pakai kopiah. Pakai kopiah ke, pakai serban ke? Tak ada apa, pakai kopiah ni tak turunlah. Hak depan ni nak turun kata dahi. Hak lain tu biar jam juta turun, tak ada masalah. Yang penting bagi kita je Dahi itu sujud je Orang oh, lain tak sujud dah Betul jelaslah Jelas dah tu ni ha. InsyaAllah jelas Mereka kita ni lagi tak jelas kita hurai Cuma timbul isu Wanita Muslimat kita ni lagu mana? Ha. Jadi Allahu Akbar dia kata Dalam kitab Zakaria Al-Ansari al, al Zakaria al Ansari ni dia panggil Syekhul Islam dalam Mazhab Syafi'i dalam kitab di Asnal Matalib dia kata Qala Zarkashi uh, Qala Zarkashi tanda ini Zarkashi pun ulama Syafi'i dia kata wa yam bari taksisuhu fi sha'ri birrajul kita nak isu ikat rambut ni buat sanggul buat to buat tocang ni untuk apa untuk laki-laki amma fil mar'ati adapun wanita yang memang bersanggul semua sampai mereka kalau dia mandi haid mandi hadas pun boleh boleh siram ya atas sanggul dia tiba-tiba nak solat kita suruh buka masyakah ha dia kata ni wa fi amma fil mar'ati fa fil amri binaqdiha binaqdiha dhafair masyakah jadi wanita kalau kita nak suruh buka sanggul menimbulkan masyakah wa tagyili hayatiha dan mengubah gaya hidup wanita memang bersanggul ataupun dia buat dia panggil dia tahu bahasa ni. Uh, eka hok apa dia orang panggil orang tino dia duduk pulah-pulah rambut dia buat dua tiga lorong tu enggak punya kata ada kita jenis orang tua ni tak ingat dah eh dendan ah mendendan dendan, -den dendan rambut ah dendan rambut ha ah, maknanya, kalau kita nak suruh buka masyakah jadi kata alhamdulillah kata muslimat kita ni muslimat tak masuk dalam isu ni kalau masuk isunya laki-laki yang rambut panjang tak boleh ikat. Kalau ikat jadi apa? Makruh. Makruh tak mana? Makruh tanzi mana tak haram. Cuma dia panggil khilaful khilaful aula menyalahi yang terbaik. Yang terbaiknya lepas rambut. Jadi kalau kita rambut pendek sikit-sikit lepas jelah tak usah duduk. Tak usah duduk takut apa ni, ikat-ikat lah. Kecuali rambut tu panjang boleh tudung dahi penyelesaian dia nya solusi dia nya apa Pakai apa ya? Wallahu a'lam. Ha, kita tak nak panjanglah sini. Jadi lepas pada ni tak usah ikat rambut dan juga tidak perlu apa tu? Gulung-gulung lengan baju ke, lepak-lepak seluar ke tak payah. Tak tahu. Jadi budaya dah masyarakat kita ni. Bila nak salat dia gulung seluar. Biasa dak gulung. Bapa siapa-siapa gulung. nak tanya orang okay, biasa gulung. ni. Pasal apa gulu? Mana? Tak selebih pada buku lali. Masa biasa tak apa lebih buku lali. Nah, kalau nak kira, kalau nak kira lepas malam lepas malam kalau kita nak pergi hadiah buku lali tu jangan belaka tu. Nah, jadi kita kata tak payah gulalah. Kalau kita pergi ada hak bawahnya lepas pada buku lali tidak tidak khulayak, tidak tidak khuyala, tidak sombo, tidak, tidak haram, tak ada alas maya pun. Nah, kecuali kita berpegang dengan dengan pandangan ulama yang mengatakan ma asfala minal ka'bah ini fa lebih daripada dua buku lali tu pakaian raka Jadi luas maya apa? haram juga kalau nak pergi hatu. Sebab itulah kita kata kita ambil pandangan setengah ulama kata haram tu kalau sombong. Kalau tak sombong makruh. Jadi gulu lagi saja Wallahu alam. Perbahasan dah. Habislah kita. Kata habis lagi. Hmm. Baik, kita pindah kepada tajuk lain pula. Masalah 371 Babu maja'a fit-tajafi Fis-sujud Babu maja'a fit-tajafi Fis-sujud Bab yang telah datang ia pada Menyebutkan hadis Merenggangkan dua siku Siku kita ni Dua jauh sikit ketika sujud Mana sujud yang ada kepik gitu buka. buka, orang panggil buka sayap Daripada dua lambungnya Tanda untuk pelajar Lambung tu maksudnya uh, rusuk Lambung mana rusuk Ketahuilah kiranya wahai saudaraku Bermula merenggang akan dua siku Daripada dua lambung, dua rusuk bagi laki-laki Pada sujud sembahyang itu telah disuruhkan dia oleh syarak Bagi kita laki-laki, kena buka sayap Dengan dalil hadis daripada Abu Isa Yang dikeluarkannya demikian ini bunyinya Hadis 104, <Sihir> An Abdullah ibn Al Akram Al Khuzai qala kuntu ma'a abi bil qa'i min namirah diriwayatkan daripada Abdullah ibn al aqwat ibn al aqram al khuzai rahimahullah katanya adalah aku bersama dengan bapakku di sebuah tempat nama qa tulis qa ni makna tanah lapang dekat dengan namirah mana dia namirah Tua-tua pergi haji. Masjid Arafah tu Masjid Sa'a Arafah tu tu nama dia Masjid Namirah. Ha biasanya jemaah kita ni tak pergi duduk tengok atas bah. Ya. Nah, Lalu ke bah, tu Masjid Arafah. tu, dak? Nak turun orang nak manusia pola bulu ramai cari penyakit. Nah. balik tak balik khemah lagi tu. Ha tu Namirah. Jadi ketika dia duduk dekat dengan satu kawasan dekat Namirah, famarat rukbatun dalam itu maka lalu daripada sedikit daripada kenderaan. Jadi kenderaan duduk lalu kat tu. Barang-barang orang bawa barang duduk situ. Dia pun duduk situ juga. Abdullah bin Akram tadi duduk situ. Fa iza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qa'imun yusalli. Ha. Maka tiba-tiba aku tengok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdiri sembahyang ia. Ha dia lalu-lalu tengok eh Rasulullah duduk solat sini tapi khemoh ni fa kuntu anzuru ila ha, ufratai ibtaihi kena baca mole ufratai ibtaihi kata amrullah maka lah aku memandang kepada warna lebu lebu dua ketiak mana aku duk tengok dua ketiak nabi tu putih nampak cerah situ pada masa rokoknya kerana tiada berapa dicakahkannya dua siku waktu rokok itu. Jadi waktu Nabi rokok, tak apa nampak. Dia punya putih ketiak tu nampak macam kelabu gitu ya. Tapi nampak. Mana dia buka sikit. Allahu Akbar buka sikit. Wa iza sajada arabayadahu. Apabila baginda Nabi sallallahu sujud, aku lihat putih ketiaknya kerana lebih cakoh dua sikunya Lebih cakoh tu makna lebih terbuka Kita macam kita sujuk eh Oh begitu dulu Dia panggil buka sayap Waktu kita rokok Orang oh, kita duk rokok kita Tak siapa tanya atas kepala dulu tu Betul tak? Jadi kita Kalau buka luah gitu kita Kepala kita akan jadi tu ke bawah Jadi maknanya waktu sujuk Waktu rokok buka sikit Sujuk buka luas Itu maksud dia gitu itu siapa dia bagi siapa dia bagi tahu Abdullah bin Al-Akram Al-Khuzai'ah radhiyallahu anhu. Kata Abu Isa dan pada bab ini ada dua riwayat daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, ada riwayat daripada Ibnu Abbas dan Abdullah bin Buhainah, letak bagi Buhainah dan Jabir dan Ahmar bin Juzu dan Maimunah dan Abi Hubayth As-Sa'idi dan Abi Mas'ud dan Abi Usaid dan Sahal bin Sa'ad dan Muhammad bin Maslama dan Al-Bara bin Azib dan Adi bin Hamza dan Aisyah. Kenapa ramai tu? Sebab Nabi solat tempat terbuka ramai orang tengok. Nah, jadi ramai riwayat menceritakan demikian. Kata Abu Isa lagi bermula hadis Abdullah bin Akram ini hadisun hasan intaha telah dikeluarkan dia oleh Syafi'i dalam Um. Tulislah hadis ini mengikut para muhakik sanad dia sahih sana dia sahih baik itu dari sudut pendalilan dari sudut hadis dari sudut istimbah pendalilan hadis apa dia tengok masalah 372 masalah merenggangkan dua siku daripada dua sambung dua rusuk dan hukumnya kata Imam Syafi'i rahimahullahu taala dan aku suka bagi orang yang sujud itu bahawa merenggang ia akan dadanya daripada dua pohonnya mana bila kita sujud dada kita terkakak dari tak kena paha dan merenggangkan dua sikunya dan dua lengannya daripada dua lambungnya daripada dua rusuknya jangan duduk tepek gitu ha. sehingga apabila kiranya tiada ada atas belikatnya barang yang menutupnya nasaya nampak warna lebu ketiaknya mana kalau kita, kalau dia pakai kain ridak ya kain selimut ya, kita kena pok bawah tiok dia tu. Mana terbukanya sayap. Sehingga apabila kira apa ni dan pula jangan sujud itu dipertemukan salah satu daripada dua lutut itu dengan lainnya. yakni ni sujud dipertemukan lutut. Lah, lutut jangan belaga lutut. Lutut pun kena senggang. Dan direnggangkan pula dua kaki dan diangkat belakang dan jangan dikedikkan akan dia mana jangan lepek kedik tu mana orang panggil duduk perut kita tu duduk atas duduk atas atas paha jangan dan tetapinya diangkat dia sebagaimana yang telah aku kaifiatkan tadi kena angkat perut tak tidak duduk atas paha tangan tidak duduk di di usuk nah lain daripada bahawa ada sengaja angkat pinggan dari atasnya dan bawahnya jadi kita kena angkat dua-dualah entah baik itu untuk laki-laki untuk laki-laki kita kena buka sayap waktu rokok dan waktu sujud sujud lebih luah daripada daripada rokok dengan syarat tidak menyakiti orang sebelah orang sebelah ni contohnya waktu kita solat orang ramah Soh rapat orang kelata-kata rapat jik Tiba-tiba kita buka sayap pula. Ajeng orang sebelah tu. Jadi kita kena tengok keadaan lah, tengok suasana. Mentar kalau kita belajar hadis pakai buka semacam tak kira orang sebelah. Jangan. Kita kena ambil kira juga hak kawan tu. Nah. Hmm. Ha? Baik, ada pun perempuan Ah, ha, Tengok ni Masalah 737 Masalah sujuk perempuan dan kaifiat dia Kata Syafi'i dalam Um Dan sungguhnya telah diberi ajar Oleh Rasulullah Oleh Allah akan segala perempuan Itu dengan menutup tubuhnya Wanita kena tutup aurat dia Tubuh dia semua Dan juga telah dikasih ajar Akan mereka itu dengan demikian itu Oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi pun ajar juga Maka aku sukakan bagi perempuan-perempuan itu dalam sujudnya bahawa ia mengumpulkan setengahnya kepada setengah mana kumpul lah tak usah ada akak tinggi-tinggi kan rapak ya lengah rapak ke ke, ke apa ni ke ada duduk bawah gitu dan dipertemukan perutnya dengan dua pahanya dan sujud ia dengan sehabis-habis keadaan boleh ia menutup tubuhnya di sini maka begitulah juga aku sukakan bagi yang dalam rokok dan sujudnya dan sembah sekalian sembahyang bahawa keadaan padanya menutup tubuhnya dengan seboleh-bolehnya dan aku sukakan bahawa dikumpul-kumpulkannya yakni dipumpun akan baju kurung panjangnya dan merenggangkan dia pada masa rokok dan sujudnya supaya tiada merupakan dia oleh apa ni kanannya ini kita tak nak oleh katanya kain dia tu jadi Imam Syafi'i kata baju baju hop sah pakai wanita tu biar buka gembok tapi tubuh dalam tu Biar berapa nah, ha, itu dia nak supaya lebih tersembunyi kedudukan wanita itu ha, supaya tersembunyi kata Syafi'i rahimahullahu taala maka sekalian barang yang aku sifatkan itu ialah yang ikhtiar yang terpilih bagi perempuan barang mana datangkan sertanya dengan sujud dan rukuk itu nasai madai apabila tiada terbuka suatu daripadanya dia jelahlah kepada kita Mana dalam masalah pekoh syafi'i ini Dia beza laki-laki dengan wanita dalam rokok dengan sujud Tapi dalam bahadis hadis Tak ada beza Dalam bahadis hadis tak ada beza laki-laki dengan wanita Cuma kata di para ulama Sekiranya wanita itu solat di hadapan laki-laki Macam zaman Nabi SAW Dia tak ada, tak ada langsir Tak ada tirai Tak ada bidai, tak ada Laki-laki depan Kanak-kanak tengah, wanita belakang jadi orang nampak lah. Zaman kita ini ni muka dua alik masing-masing duduk tempat kita dah. Nah, duduk di sebelah sebelah tirai, sebelah bidai, sebelah cermin, macam-macam ada tudung. Jadi tidak jadi masalah kalau sekiranya wanita itu buka juga saya sebagaimana hadis uh, yang tersebut itu wallahu alam. Nah. Tapi kalau menimbulkan perbalahan, menimbulkan masalah, buah sepuh kita belajar itulah. Nah, bendanya perkaranya perkara, -nya, perkara tidak menimbulkan apa-apa cuma masalah sunat kata sunat afdal tak afdal naam baiklah kita berpindah ke tajuk satu lagi masalah hadis 105 masalah 374 babu ma ja'a fil i'tidali fis sujud babu ma ja'a fil i'tidali fis sujud Bab 7374 yang telah datang ia pada menyatakan hadis yang menunjukkan suruh betulkan diri dan sempurnakan dia pada sujud. Ha, sujud ini kita kena duk betul molek. Ketahuilah kiranya wahai saudaraku. Bermula setengah daripada kesempurnaan sembahyang itu ialah membetulkan siku dan tangan dan jangan beri akan dia berhampar ke bumi sebagaimana anjing menghamparkan lengannya pada waktu tidur maka demikian itu tiada disuruh syarak malaikat jadi maknanya waktu kita sujud tangan kita kena terangkat jangan duduk lepek tangan duduk atas lantai macam anji tidur kita duduk bandar ni senai ya. lepas pada ni pusing kat kedai, kedai tokel tu tengok anji duduk tidur lah ke mana ha, ha, anji tidur duduk lepek je lepak gitu Nah. Jadi kita waktu waktu sujud jangan tok tangan je lepak adalah kita kena angkat, angkat tangan tu. Biar nampak kerja sikit kita tu. Hmm. Nabi kita banding dengan anjing tidur. Oh. Malaikat hendaklah jaga jangan berhampar ke bumi. Eh? adalah yang demikian itu ialah dengan dalil hadis yang dikeluarkan oleh Imam Tirmizi dengan ini bunyinya. Ha, nah, tengok hadis 105 an Jabir an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qaal idza sajada ahadukum falyatadil wa la yaftarishu zira'aihi iftirashal kalbi maksudnya diriwayatkan daripada Jabir radhiyallahu anhu bahwasanya Nabi sallallahu alaihi Wasallama telah bersabda ia ya, Apabila sujud seorang daripada kamu maka hendaklah betulkan diri dalam sujudnya. kita betul mata dia. Angkat tangannya jangan rapat. Ha, jangan jangan rapat. Wala yaftarishu zira'ahi iftirasal kalbi. Dan jangan tengok kalau kita jawi tu kena tambah jin, jin jatuh tu. Jin alik nganu. Jangan. Lama kelik tak main angin-angin pula. Guano angin-angin tu. Bukan angin-angin tu jangan dan jangan menghamparkan dua lengannya sebagaimana ham, menghampar anjing akan lengannya ke bumi iaitu di apa ni dilepaskannya dan bertelekan mana tekan letak atas bumi dirinya di atas dua lengan itu jangan dah jangan lepas gitu ya kena angkat maka demikian itu menghuduhkan rupa kelakuan sembahyang nampak malah cara watak tu, watak tu waktu orang waktu apa ni watak orang malah gitu ha, jangan buat ha. itu dia masalah dia kata Abu Isa At-Tirmizi rahimahullah dan pada bab ini ada riwayat daripada Amr Rahman bin Syibil dan Anas bin Malik dan Abi Humaid As-Sa'idi dan Aisyah kata Abu Isa lagi bermula hadis Jabir hadis Hasan lagi sahih telah dikeluarkan oleh Bukhari dan Muslim dalam sahih keduanya alhamdulillah hadis larangan iftirasil kalbi ni letak tangan atas bumi seperti anjing hadis ini sahih jangan buat dan dikeluarkan oleh Tirmizi akan hadis lain lagi bagi menunjukkan tuntuk betulkan pada sujud itu dengan katanya tengok hadis 106 an qatada taqala sami'tu anasan yaqul Diriwayatkan dari Qatadah katanya aku telah mendengar Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata Dikata apa? Inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaal i'tadilu fi sujud Bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda betulkan sekalian anggota kamu pada sujud. Ha wala yabsutan ahadukum zira'ahi fi salati bastal kalbi sekali lagi ulangannya dan jangan menghamparkan dan jangan menghamparkan seorang kamu akan dua tangannya dua lengannya dalam sujud sembahyang sebagaimana menghampar anjing yang berbaring anjing tidur duduk jelepak gitu takangnya dia tangannya atas lantai Hmm. Kata Abu Isa hadis ini hadis sahih. Jadi alhamdulillah hadis ini sahih. Hadis larangan ini kita telah baca tadi sahih dalam Bukhari ada juga dalam Muslim. Baik, masalah. Masalah 375. Uh, menghampar tangan pada sujud dan maksudnya ah, uh, kita letak tangan lengan ni atas lantai maksud sujud apa dia maksud larangannya Kata Imam Nawawi rahimahullahu taala bermula maksud hadis yang menyebutkan jangan menghamparkan tangan seperti hampar anjing berbaring itu maknanya bahawasanya sayugianya sepatutnya bagi orang yang sujud itu bahawa menghantar ia akan dua tapak tangannya atas bumi dan dan meng mengangkat ia akan dua siku tapak tangannya itu atas bumi siku angkat dari dan dari daripada dua lambungnya akan sebagai angkat yang bagus dengan sekira-kira zahir celah ketiaknya apabila tiada bertutup mana kalau dia tak pakai baju nampak celah tiak dia tu dan bermula ini pengajaran ittifaq ulama atas sunatnya Jadi cara ini sepakat ulama kata sunat dan jika jika meninggal seorang akan dia adalah ia memperbuat dia buat juga sepanjang jelepak atas lata tu macam setengah budak-budak tu tiada bagus mana tak elok ha. dan tegak ini ialah tegah karah iaitu tanzih makruh yang ringan dan sembahyangnya sah wallahu alam jadi kita ni duduk segi nak sah semaya ya nah kalau semaya sah beres ya? kita jangan duduk kira sah lagu tu saja kita kena kira banyak lagi lagilah dari sudut sunatnya afdalnya ikut cara nabinya sallallahu alaihi wasallam kita tengok jadi kalau benda hak boleh buat boleh betul kenapa kita nak keras ini masalah kita hari ni kita tak nak tak nak betul Kalau kita belajar imam ke makmum ke duk buat supaya hak dia biasa buat juga rugilah kita nah masalah 376 ha huh? Masalah menghampar tangan pada sujud Mengapakah ditegah akan dia Aha. Tulis tepi kita itu Hikmatul man Hikmat Di sebalik larangan perbuatan ini Apa hikmat Kita ni kena cari hikmat Hikmat itu rahsia Orang yang panggil makasid Objektif Boleh kata belakang Kata Imam Nawawi Rahimahullah ta'ala Dalam syarah muslim telah berkata ulama Islam dan bermula hikmat pada tegah menghampar tangan seperti menghampar anjing tidur pada tiap-tiap sujud sembahyang itu kerana bahawasanya kelakuan mendirikan siku dan merenggangkannya daripada dua lambung itu dua rus itu lebih kuat pada rupa tawaduk dan lebih bagus pada maknakan mengenakan dahi sebab kita tukar dengan dahi dan hidung ke bumi tempat sujud dan lebih jauh daripada rupa-rupa malas ah, kalau duduk jelepak macam anjing tidur tu nampak malas sangat tu kawan-kawan bakal kerah pun keroh kau. ah, ah, aku buat dia narik dia orang sebelah terkejut tengok ah. Ah. dan lebih jauh daripada rupa-rupa malas mengangkat siku kerana bahawasanya menghampar seperti hampar anjing tidur itu jadilah seperti anjing wey baik kain tak dan memberi ketahuikan oleh kelakuannya itu dengan menghinakan dan memudah-mudahkan sembahyang dan kurang ambil peduli dan jaga dengan dia jadi kita tak jaga dia panggil kaifiyatus salah cara sujud yang betul dan kurang berhadap kepadanya wallahu a'lam itu dia panggil kedudukan yang kita nak kita ambil satu lagi bab pendek lah ni Babu ma ja fi wad'il yadaini wa nasbil qadamaini fi sujud. Tengok masalah 377 bab yang telah datang ia pada menyatakan hadis meletakkan dua tangan ke bumi dan mendirikan dua hujung kaki pada sujud. Kalau sujud dua tangan ni mesti rapat atas bumi, siku terangkat, dua tapak kaki mesti duduk atas lantai. Ketahuilah kiranya wahai saudaraku Bermula menghantarkan Yang meletakkan dua tangan ke bumi Meletakkan dua tangan ke bumi Dan mendirikan dua hujung jari kaki Pada ketika sujud itu Telah lalu kenyataannya dalam masalah 368 Yang lalu Dan lainnya dengan panjang lebar Maka di sini didatangkan oleh Imam Al-Tirmizi akan hadis yang tertentu bagi dalil atas suruh dua perkara itu dengan katanya nah tengok hadis nombor 107 An Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhum anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam amara biwad'il yadayni wa nasbil qadamain diriwayatkan daripada Sa'd Sa ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu bahawasanya nabi sallallahu alaihi wasallam menyuruh ia dengannya menghantarkan dua tangan letak dua tangan hantar mana letak dua tangan dan mendiri akan dua hujung kaki pada sujud nah, ni kita kena beringat lah orang tua orang muda ni kaki ni masa sujud ni tapi je atas bumi kata tidak ni perut, perut jari ni kena perhati tengok anak-anak kita kadang-kadang dia terakak kaki sebelah sebelah terakak kakak dua belah pada jadi nah, ataupun terlipat sepatut gini kan perut dia bahaya kut jari belakang tak sah lah solat Ini kena hati-hatilah jangan dia biarkan anak-anak duk main semaya lagi tu nanti dia semaya pak tua duk main gitu kata Abu Isa rahimahullah dan telah meriwayat oleh Yahya bin Sa'id Al-Qattan dan bukan seorang mana ramai riwayat daripada Muhammad bin Ijlan daripada Muhammad bin Ibrahim Tengok hadis 108 An Amir bin Sa'din anna an-nabi sallallahu alaihi wasallam amara biwad'il yadayni wa nasbil qadamain. Dia ulas sekali lagi hadis. Kalau hadis tadi pun jelas dah. Ha, daripada Amir bin Sa'ad bin Abi Waqqas bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam menyuruh ia dengan menghantarkan dua tapak tangannya ke bumi, letak dua tangan kita atas bumi dan mendirikan dua hujung tapak kaki pada waktu sujud. Jadi nah, hati-hatilah. Ramai orang terperangkap dengan sini ni. Dia main-main, dia bermudah-mudah dalam masalah sujud. Kata di Abu Isa rahimahullah, bermula hadis ini mursal. Dan inilah yang lebih asah daripada hadis wahib yang telah lalu itu. Dan tetapi ialah yang telah ijma' atasnya oleh ahlul ilmi dan memilih mereka itu bahawa wajib letak sujud dengan tapak tangan dan peru anak jari wajib. Nah, jadi bukan main-main dah. Hadis ini dalam riwayat apa ni riwayat Tirmizi ni kata mursal, mursal mana tak sambung di sana. Tapi Syekh Ahmad Syakir dalam tahqiq dia kepada Tirmizi dia kata sahih mausul. Mana ada dalam jalan lain jumpa orang cari jalan. Dan ada muhakik lain juga mengatakan hadis ini hasan mana hadis yang baik jadi alhamdulillah para jemaah sekalian itulah di antara hadis yang kita nak belajar kalau kita masuk hadis uh, 109 ni panjang pula jadi kita break setakat itu dulu mudah-mudahan ada manfaatnya untuk kita insyaallah subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين